peluang ah. Lubang kalau nak buat lubang ni kalau tak line tak clear susah juga. Blades ni perisai dia kurang kuat banding Monten, tapi perisai dia boleh boleh tembak lampu macam ada flash lah. Macam dia punya serupa macam flashbang lah, lebih kurang. Orang tu tak nampak, lepas tu kita fire dia. We need to locate a bomb. Time main game ni kalau nak time nak half, time belum hafal map pula banyak susah barat time main mode drone ni. 5 seconds to go. The diffuser has been recovered. The mission is to locate and defuse a bomb. You have located a bomb. Oh, diffuser dekat aku. Aduhai. Aku tertekan flash awal sangat. Alah, dia dah lari kiwak. Dia lari ke bawah. Okay. Pergi dekat bom B sana je. Alamak. Kanan aku tak ada buat. Oh! Aduh! Belakang aku! Eh, belakang ke mana? Jo, revive aku dulu. Aku nyorok jap. Okay, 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 okay. Jaga line, jaga line. Allah. Alamak, aku punya ni habis je, jap, jap. Macam mana nak pasang? Oh, petak lama-lama. Okay, okay, okay. Lupa pula aku. Okay. Dia masuk aku flash, aku terus fire dia. Aku punya flash dah habis rupanya. Aduhai. Ni aku tunduk ni sebab takut kena tembak kat kaki. Aku seorang ke? Fuh, nasib baiklah dapat tembak. Tak, itu shield bash. Tapi skor aku bukan paling tinggi. Tak dapat MVP lah orang lain.